jomblo. Terus lagi kan? Awwoo. 5, 6, 7, 9. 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 What about sharing? Please sing. Batuk. 5, 6, 7, 9. Mati udah berkins. Ya, Ega, au. Ya, stop, stop, stop. Boleh stop gak? Boleh stop gak? Udah kan? Boleh stop gak udah? Boleh stop gak? Stop. Boleh stop gak? Kagak. Ya. Sudah mengerti aku. Ya, 5, 6, 7, 9. Ya, au. Awwoo, 5, 6, 7, 9. Ya, ngerti. Awwoo, 5, 6, 7, 9. He love you, okay? Okay, I love you too. Tangan semua live, guys. Ya, pindah-pindah, cepetan pindah ntar ya. Gak usah di sini, au, berisik.